Daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "La'anallahu ar-rashiya wal murtashiya fil hukmi." Atau kama qala sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya bermaksud Allah Subhanahu wa taala melaknat pemberi dan penerima rasuah. Hadis sahih riwayat Imam Ahmad dan Imam Tirmizi. Dua-dua kena. Sonok Islam ni sonok kan? Biasanya kalau undang-undang kita siapa kena kan? Biasanya yang terima tu lah yang kena kan? Yang beri ni jarang dengar kena. Yang terima tu kena. Ha, kot kalau ada-ada jugalah yang beri terima. Dia sama macam kes zina lah. Kes zina, bila direport, ditukar terus jadi rogol, maka yang kena siapa dia? Laki saja. Perempuan tak kena apa. Sebab dia berkata perempuan dia diaibkan lah. Tapi dalam Islam dua-dua az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidi minhuma mi'ata jaldah. Dua-dua penzina lelaki, penzina perempuan. Sama juga dengan hadis Nabi, laknat Allah akan jatuh pada pemberi dan penerima rasuah. Tak kira harga, tak kira saiz, tak kira keadaan, tak kira kecil besar, semua dapat laknat. Sampai dia bertaubat, dia kembali memohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala, hentikan segala kerja-kerja rasuah yang dia buat. Ketika itu mudah-mudahan Allah Ta'ala tarik balik laknat tersebut. Cuma bezanya tuan-tuan, bila manusia laknat kita, kita buat salah, orang laknat kita, orang maki hamun kita tuan-tuan, sampai kita insaf, kita tak buat dah benda tu. Tapi bila sekali-sekali jumpa, dia tu lah dulu dia buat perangai aku ni. Dan manusia, benda tu dah 30-40 tahun, lama lah dia tak buat, dia dah insaf lama lah duk sebut ni. Eh, dia ni muda dulu, teruk lah dia ni, dia ni. Padahal kawan tu duk pegang cucu lah. Orang sendiri sebut. Tapi maha kaya dan maha hebat Allah SWT. Sekali laknat Allah ditarik daripada kita tuan-tuan, Allah takkan mention. Walaupun waktu kita berada di hadapan Allah sedang dihisab amalan-amalan kita, Allah tak mention. Sebab tu tuan-tuan, kena banyakkan istighfar, bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Benda ni kita belajar bukan hanya sekadar seronok tuan-tuan, tapi belajar untuk jauhkan diri kita daripada kemurkaan dan laknat Allah. Tak ke mana tuan-tuan ni. Nak kaya ni terang mana sangat. Duit banyak dah buat apa tuan-tuan ni? Seronok tengok jumlah. Itu je lah. Kita nak makan entah mana. Contoh kata kan. Duit banyak. Oh, saya tak makan tepi-tepi jalan ni. Oh, saya pergi halal. Saya pergi hotel-hotel sana, hotel sini apa semua. Oh, saya makan. Dia punya makan kat hotel, kat kedai-kedai mahal. Dengan kita duk makan kedai tepi jalan. Kenyang lah sama tak lah. Sama lah. Hasil mausul yang keluar daripada makan tadi sama tak? Sama lah. Dia naik kereta, oh saya ni duit banyak, dia naik Ferrari ke, dia naik Range Rover ke apa ke kan? Kita naiklah Honda City Pekak ke, kita naik Kancil ke apa ke tuan-tuan kan? Traffic light sama-sama merah kena berhenti ke tak? Road tax sama-sama kena bayar ke? Tak ada beza pun tuan-tuan, melainkan kita sendiri yang merasa sombong, tak ada apa pun. Tak ada apa sebenarnya. Tengok rumah aku ni, 6 tingkat tengok 3 ya, 3 atas, 3 bawah tanah. Lepas tu ada swimming pool, ada jacuzzi, ada kolam yang panas, ada tu, ada ni. Kita duduk rumah flat kotak biasa tuan-tuan. Apa beza tuan-tuan? Tak ada beza apa pun. Hang tua sikit-sikit lutut, hang duduk tingkat satu tu lah teradik atas. Sama je. Sebab pengakhiran kita semua akan kembali kepada satu rumah 7 kali 3 kali 7. Itulah pengakhiran kita. Waktu tu tak tahu dah hang kaya ke kan, hang berpangkat tinggi ke apa ke. Sebab tu tuan-tuan, kita jangan duk kelam mata dengan duit. Duk kira duit, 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 siang malam fikir duit, duit tak cukup. Mana nak cari duit, macam mana nak buat duit, macam mana nak tambah duit, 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 duit. Perkataan duit lebih banyak disebut daripada perkataan Allah. Fikir pasal duit ni lebih banyak daripada fikir pasal umat. Semayang, tunggang, langgang, pengen tak kisah. Jadi duit dah. Sebab sampai satu ketika tuan-tuan, kita akan rebah lah. Kita akan jatuh. Kita akan pindah ke barzah. Apa duit tu boleh buatkan kita? Kut hari ni kita pulun cari duit. Duit kita dapat, kita sedekah, kita infak, kita berjihad dengan duit kita. Mudah-mudahan itu kebaikan untuk kita. Banyak mana kita sedekah.
Adakah sedekah kita seperti mana sedekah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu? Adakah sedekah kita seperti mana sedekah Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu? Pasal saya sebut Sayyidina Abu Bakar? Sebab Sayyidina Abu Bakar waktu sedekah tuan-tuan bagi clear. Habis. Lepas tu Allah ganti balik. Sayyidina Uthman punya sedekah. Sampailah ada account bank dia di Saudi. Uthman bin Affan. Harta dia daripada kebun kurma tuan-tuan. Sampailah kerajaan Saudi pun pening tak tahu nak buat apa. Punya berjuta-juta duk ada dalam tu. Hasil daripada infak dia. Kita baru duk jumpa tabung buh 2-3 ringgit, kita duk berasa kita punya sedekah ni hebat-hebat lah. Harta jangan banyak tuan-tuan. Sebab tu saya duk sebut sebelum ni untuk diri saya dan tuan-tuan. Kita jangan minta kaya daripada Allah. Nak minta kaya boleh, minta lah, tak ada masalah. Kalau nak minta kaya, jangan lupa ya Allah jadikan aku orang kaya yang beriman, orang kaya yang murah hati nak sedekah. Sebaliknya nak minta apa tuan-tuan? Ya Allah cukupkan segala keperluanku. Hak tu cukup tuan, memadai. Dia akan menjadikan kita orang yang redha, orang yang rendah diri. Dia tak ada sifat sombong. Sebab kita ni tak berapa ada duit, ada pun cukup-cukup. Tapi lepas, urusan kita semua lepas. Nak bagi anak-anak lepas, nak makan lepas, nak beli baju lepas, semua lepas. Cukuplah bila keperluan kita itu sentiasa diberikan oleh Allah, cukup. Takut kalau kaya, bak Allah tunjuk dalam Quran ni banyak orang tadi. Antara makhluk Allah yang paling dilaknat, yang banyak nama dia Allah sebut dalam Quran siapa dia? Fir'aun. Siapa Allah ulang-ulang-ulang? Sebab Fir'aun tu makhluk yang dia memang sangat kaya raya. Bagaimana pun akhirannya? Dia makhluk yang sangat hebat. Semua orang tunduk kat dia. Sampai ada manusia yang sembah dia sebagai Tuhan. Bagaimana ending dia? Rasuah ni satu benda yang nak mengkayakan diri kita. Nak memewah, nak duduk tempat hebat-hebat, kelas-kelas. Tuan-tuan sedap tak? Daripada kita masuk hotel yang berbintang-bintang tu dengan kita masuk masjid, hak ni Allah pandang kita dengan pandangan rahmat. Masjid ni pun dah lebih daripada 5 bintang dah. Saya tak tahu bila saya nak berhenti puji masjid ni. Tapi ni Alhamdulillah dia tak buka kipas ni, okey lah sikit. 2 kali main kaki beku tu ni. Mereka pun dah insaf lah kot, Alhamdulillah. Tengok tuan, macam ni punya mewah masjid. Berapa orang yang ada? Kita tak kata kan, hidayah tu Allah Ta'ala bagi. Alhamdulillah Allah berikan kita. Moga Allah kekalkan hidayah ni sampai akhir nafas kita, insyaAllah. Tapi adakah dengan berharta kita boleh jejak kaki ke masjid lagi? Itu kena tanya diri kita. Kalau kita dah kaya, kita berpangkat, kita hebat, ada tak masa nak duduk baca-baca kitab? Nak duduk kuliah-kuliah macam ni? Kok kuliah makan masa? Dan tak nak main jemaah 5 waktu kat masjid? Sekarang ni kita mampu. Pasal apa? Sebab kita orang yang dicukupkan keperluan. Kita tak kaya mana? Tapi ada. Macam tahap bila kita kaya, takkan dah duduk masjid kan? Meeting takkan nak mereka sini, kena pergi sana, kena pergi situ. Bila kita makin kaya, kerja kita makin banyak. Dan kesalahan pun akan mula terjadi. Mungkin, tak mustahil tuan-tuan. Moga Allah lindung kita, tak mustahil kita juga akan mula melakukan rasuah dan sebagainya. Jadi tolong faham, perbuatan ini dilaknat oleh Allah dan Nabi SAW. Baik.